Baik kita start atau nak tunggu kejap? Selamat pagi. So tujuan hari ini kita punya presentation ialah dalam handover briefing lah untuk Mitsubishi punya VRF system yang dipasang dekat mahkamah. So dalam presentation ini kami akan touch dalam beberapa perkara. Pertama ialah outline of the VRF system ataupun kita punya VRF kita Mitsubishi punya VRF framework kita bagi BZ di mana ialah yang terbaru punya model seperti dipasang dekat sini. Okay. Kedua kita akan kerana untuk you menjaga sistem ini mesti kena tahu piping dan wiring line of the VRF system. Okay. Kalau you tak dapat tahu piping dengan wiring line, then susah untuk you maintain sistem. Nombor tiga ialah cara penggunaan individu dan center remote controller. Individu controller ialah di mana yang dipasang dekat setiap mahkamah, okay, yang di mana ia ada satu remote untuk you on off. Centralized controller ialah yang akan touch punya ialah touchscreen center controller yang dipasang dekat control room. Okay. Nombor empat ialah akan satu sikit tentang VRF punya diffusion cycle dalam outdoor unit dengan indoor unit. Nombor 5 akan pergi ke preventive maintenance. Di mana macam mana untuk menjaga sistem itu sebelum dia breakdown ataupun fail. Nombor 6 ialah troubleshooting and error code. Okay. Nombor 6 is quite straightforward kerana sistem ni Shell dengan C system. Saya rasa ini semua orang tahu lah outline apa dia. Di mana you ada satu centralized condenser unit dan sambung dengan one set of differential piping kepada indoor unit. Indoor unit boleh terdiri daripada berbagai type lah, wall mounted, ceiling concealed or lateral unit. Okay. So dia punya konsep ialah one outdoor connect to the multiple indoor unit dan setiap of the indoor unit individu function. Okay. Boleh explain mana yang pakai pump, mana tak pakai pump? Okay, yang untuk indoor unit semua cassette unit come with the ram pump. Okay. Untuk ceiling conceal from the 1 horsepower until 6 horsepower with the ram pump. Okay. So yang the rest wall mounted, ceiling suspended dengan ceiling conceal yang bigger capacity 8 dengan 10 horsepower itu without the ram pump. So ram pump ialah cassette unit dengan lateral unit 1 horse to the 6 horsepower. Nanti saya akan bagi tahu model ni. Okay. Boleh modify ke pakai laser man? Tak dapat. Karena ram pump dia ada PCB board. PCB board dia sambung kepada dia punya control system. Di mana kalau air penuh pump rosak dia akan keluar air penuh. So kalau you modify dia akan detect E09. Atau lock unit semua habis. Ya. Okay, sorry I'm interrupting sikit. To answer, just nak tunjuk you structural drain pump ni. Okay. Ini ialah nampak. Okay. Ini ialah gambar daratan yang sudah buka terbalikkan.
Ini gambar lama lah. Okay, bila you buka, you nampak blower. Okay, okay, bila you buka depan, ini ialah itu apa? Drain pan. Okay, primary drain pan. Okay, bila ambil keluar drain pan, you nampak ini drain pump. Bentuk ini drain pump dia. You nampak ini juga, ini ialah apa? Float switch. Okay, so sebenarnya you kalau panjang ni itu unit gantung memang bentuk macam ni lah. Itu drain pan ialah bawah. Boleh imagine lah. So apa hal air paras air, let's say ini ialah tempat air mulut air keluar. Kalau sini sumbat, ini akan activated. Okay, ini dia akan pump dan keluar. Dan kalau betul-betul sumbat ini activated, E9 akan keluar. Okay, soalan, bila drain pump ini actually dia pump, dia akan control dari segi minimum level 20%, maximum level 60%. Dia cecah 60%, dia pump. Dia pump, dia turun sampai 20%, dia henti. Okay, air tak boleh pump sampai tak ada. Kalau tak ada, nanti dia macam dia punya pump lah. You kena isi air, baru dia boleh pump. Okay, so ini ialah dia punya operasi. Okay, physically yang you boleh nampak. Okay, unit semua ini memang sekarang ni tak nampak lah. You kecuali you pergi buka. Okay, inilah gambar untuk you tengok. Okay, ada apa soalan? Memang structural pump bentuk pun berlainan. Compare dengan you cakap you beli luar punya tu, nak masuk PCB tak compatible lah. Okay, 20% tu apa level dia lah? level dia. Ya. Yeah. 20% Okay. level. Yes, itu ialah eye level. Okay, sorry. Sorry gangguan sikit. Selit tadi apa 10 horsepower tak ada drain pump. Ya, 8 dengan 10 ataupun FDU 224 dengan FDU 280. Tapi dia ada float switch. Dia built-in float switch. Dia tak ada drain pump. Dia ada built-in float switch. So this Step pump. Ya. Apa guna float switch tu? Float switch untuk actually apa in case you punya outlet float outlet sudah sumbat, paras air akan continue naik, unit tengah jalan lah. Untuk mengelakkan dia melempar, float switch akan activate, unit tak akan jalan. Bila unit tak akan jalan, dia tak akan further continue condensate dalam apa takungan air itu. So itu yang trigger E09. Ya, itu yang trigger E09. Betul. Boleh bypass kan? You nak bypass? Boleh. Unit kami actually ada dua outlet. Satu outlet melalui drain pump, satu outlet melalui gravity. You tak guna itu lah. Okay, you make sure itu apa? You lalu gravity punya. Persoalan ialah apa? Kalau you buat macam ini, pump ini memang tak fungsi lah. Tapi kalau you punya gravity sana sumbat, unit tu water level akan naik, tapi pump tak jalan tau. Kerana you guna cara lain. Okay, then ini akan tak ada fungsi. Nanti air turun. Okay, so kami tak galakkan you buat macam ni lah. Unit memang kami ada, kalau you tengok peralatan CC, ada dua outlet. Satu melalui pump, satu melalui bawah punya. Okay. So drain pump tu dia punya tekanan tu berapa? Apa tu? Drain
Drain pump tu dalam tu punya Jarang rosak. jangan rosak. Jarang rosak. Jarang rosak? Dia jarang rosak. Mungkin Bias- dia kalau contoh ada rosak lah. Aha. Ya. Mana yang punya action? Biasa ialah sumbat saja. Kan? Sumbat E9 you kasih betulkan you punya drain pipe saja. Jadi semasa servicing you pastikan you punya pipe kena sentiasa apa? Tak sumbat lah, kerana kalau you sumbat, air akan masuk sampai rem pump, jadi form dia boleh rosakkan pump. Saya akan buat check. Mau buat. Dan biasa you kena jalankan you punya servicing lah setiap bulan 1 hingga 2 bulan. So kalau dia benar sekali choke, then you kena perhatikan dulu vacuumkan itu, vacuuming itu apa? The rem pipe lah. Then sudah vacuum, then test you punya water flow lah, or you punya rem pipe. So suppose kalau you cakap semasa you pasang, mereka akan carry ini testing lah. Sini Las. Gel ni berapa lama dia boleh jadi? Oh, lain susah cakap saya. Biasa- Depends on keadaan. Kalau you punya keadaan ada banyak apa mold, dia cepat. Okay, dia cepat. Kalau you punya keadaan yang bersih, actually dia lambat sikit lah. Okay, udara memang banyak bertabur dengan kuman dengan semua ada. Okay, so I tak boleh beritahu you berapa cepat. Tapi maintenance perlu ada. Tapi ini error code ialah untuk bantu you in case biar okay, aku tak ada masa untuk maintain, biar dia jalan dan dia masih dalam keadaan baik. Bila error code sudah keluar, itu masa you boleh pergi buat lah. Okay, itu ialah untuk tolong you memperpanjangkan you punya ruang masa of operasi. Okay. So the our unit is come with some other single ataupun multiple variable speed inverter compressor. So it depends on the horsepower. Kalau you punya horsepower is up to the 16 horsepower, up to hanya ada satu compressor. Okay, kalau up to the 17 until 20 horsepower ada 2 compressor, then the rest semua 6 tu ada 3 ataupun 4 compressor. So each of the indoor unit akan ada sensor dia, supaya dia boleh feedback kepada compressor untuk memberitahu compressor berapa refrigerant flow yang akan dipump keluar. Okay. So yang sistem ni dia beside sistem tu able juga untuk you buat supervisory control and networking capability. Seperti you buat centralized controller, kalau you nak boleh connect ke internet untuk you monitor and control the system. Okay, ini yang bentuk our unit yang kita pasang dekat sini. Ada 10 horse under 60 horsepower, yang Citro punya 8 hingga 10 horsepower. So saya rasa dia orang biasa lah, kerana memang dah pasang dekat sini. So kalau dia up to the 16 horsepower hanya ada satu modul. Okay, satu modul. Kalau dia up to the kalau dia Citro up to the 12 horsepower ataupun 10 horsepower, depend on the model. Single model up to the 20 horsepower. Kalau 22 until 40, 2 modul. Okay. So dekat you sini tak ada yang 3 modul, kerana kita follow back the KS2. KS2 maximum is the 40 horsepower. So yang you dekat sini paling banyak pun combination of the 2 modul. So dalam kereta ini dia akan dapat tahu berapa horsepower apa combination dia. Okay. Di sini murah sikit lah, tapi dalam kereta akan tunjuk. So ini untuk you orang check sama ada you pasang semasa you buat combination betul tak betul, semasa you buat pemasangan. Okay. So numbers tu maksudnya kilowatt kan? Sorry? Numbers yang dekat model tu refer to kilowatt kan? Ya. Kalau you tengok FDC 224 maksudnya 22.4 kilowatt, 10 kilowatt. Kalau dia 1680, 168 kilowatt. Kalau nak tahu BTU, you just kali 3413. Akan nampak BTU. Dia bukan kilowatt elektrik.
Bukan. Cooling di bawah. So ini model yang boleh orang pilih lah. Tapi di mahkamah hanya wall mounted dengan attach unit dan cassette. Okay. So the FDU 224 dengan 280 ada rempah. Okay. Cassette semua bisa rempah. Dan FDUM semua bisa rempah. Kecuali semua FDUM, kalau tengok FDUM model saja semua come with a rempah. All the FDUM model come with a rempah. Dan wall mounted memang tak ada lah. Wall mounted memang tak ada rempah. Okay. So ini ialah gambaran yang VI system semasa dalam building lah. So seperti juga dalam mahkamah sini, dia akan tengok macam ni. Kalau you come out 3D drawing, dia ada dia punya hollow unit. Okay. Maybe some of them they go to the riser. Right. So dia akan ada dia punya piping, one main pipe keluar, sambung dengan dia punya Y joint. Okay. Y joint you, then go to the indoor unit. So that indoor unit ada dia punya remote controller. Di mana you akan on off you punya aircon. Okay. Dekat mahkamah mereka tak pakai isolator lah. Dia orang ada satu DB ada satu switch port DB lah. So ini ialah the piping diagram of the EIF system secara general. Let me tambah sikit sini actually memang sistem ini terpaksa kena operate dan configure dalam kemampuan jarak dia sendiri. Let's say along the line 2 tahun 3 tahun kemudian you orang ada renovasi sendiri, you ada buat apa-apa sendiri, make sure itu pipe length tu still dalam keadaan kemampuan sistem dia, bukan just main buta-buta tarik saja. Okay, perkara ini pernah berlaku after certain period of time owner dah ambil alih, dia buat sesuka hati dia. Okay, so masalah akan timbul. Masalah timbul ialah apa? First of all, you actually menjangkau kemampuan sistem ini. Okay, sistem ini boleh, let's say ambil contoh, dia boleh 160 meter saja ke hujung sekali. You tarik sampai 180 meter. Okay, apa akan berlaku? Kompresor akan sentiasa rosak sebab minyak pergi tak balik-balik. Okay, yeah, you boleh sambung banyak panjang actually, tapi make sure apa-apa perubahan within the system punya capability limit. Kerana perkara ini, insiden ini pernah berlaku dekat jauh saya Belanda. So that's why ini I cuba nak highlight kan, supaya in future betul you ada buat perubahan, make sure you counter study sekali lagi ya. Okay, itu yang saya nak beritahu. Minyak apa yang pergi tak balik? Oh, compressor oil minyak. Okay, sistem ini ada actually compressor oil. Dalaman dia ada minyak. Okay, untuk lubrikasi motor compressor. Okay, minyak ini sebenarnya untuk kompresor, bila kompresor jalan dia actually akan emulsikan bersama-sama dengan refrigerant, dan kami emulsi ini actually akan melalui oil separator. Minyak itu akan cuba tinggal dekat bahagian kompresor. Walau bagaimanapun sistem bila tengah jalan, sebersikit minyak akan berikut sama-sama pergi ke indoor unit. Okay, tak sampai masa tertentu mungkin operasi 8 jam ke 10 jam. Kalau you reset balik dia 8 jam. Okay, sistem operasi wise basically kalau you perhati betul-betul dia atau 8 jam atau operasi 10 jam, sistem akan reverse cycle. Mungkin you tak perasan, banyak cepatnya. Itu reverse cycle ialah dia patah balik, dia sebenarnya tujuan ialah sedut minyak yang tadi terlepas pergi indoor unit punya.
okay, balik semula kepada kompresor supaya kompresor sentiasa minyak level itu sentiasa berada cukup untuk kompresor guna supaya dia tak kurang. Itu sistem design macam ni. That's why minyak itu refer to minyak kompresor. Okay, so harap answer your question. So maknanya minyak tu kalau dia pergi sampai paling hujung lepas tu patah balik. Dia sendiri akan patah balik kalau dalam kemampuan limit dia. That's why tadi saya cakap, kalau you just main buta sambung you punya pipe lebih panjang dari kemampuan dia, dia tak mampu sedut balik. Ambil contoh, saya tak tahu, masa saya kecil-kecil, saya suka main apa? Bila ibu bapa ada peluang bawa saya pergi KFC, sapu semua itu straw, free punya, tengah main. Coca-Cola satu, tapi dengan adik main panjang sambung-sambung sedut. Bila lebih panjang, susah ke you sedut? Susah kan? Betul. Kadang-kadang sambung 2 mampu lagi, sambung 3 mampu lagi, sambung 4 mungkin sudah tak mampu. Okay? Itu yang I boleh actually cuba imagine supaya you faham sistem keadaan ini. Sama juga bila dia jalan dah jalan dalam setengah tempoh, dia akan sedut balik minyak. Okay? So kalau you dah melebihi kemampuan dia, so tanyalah, tunggu saja masa. Okay? Itu yang saya nak sampaikan. So lagi satu, dia kan ada limit panjang tu. Ya. Panjang pipe. Dia punya panjang pipe tu maknanya daripada unit ataupun daripada first. Dia ada dua pun ada. Kami kena look into detail. Yes. That's why bila let's say beberapa tahun kemudian you ada ubah suai dalam mahkamah tu, tolong counter check you macam mana you nak ubah dan pipeline dia. Okay? Lebih senang punya konsep tangan. Kami punya tangan panjang begitu saja. Tolong ambil barang ini, okey aku boleh sentuh saja. Tapi tak boleh pegang, tak boleh grab lah, okey? Tarik lagi, terseliuk. Tarik lagi, putus 2. Itu saja yang saya boleh beritahu you secara layman yang you cuba fahamkan sistem ini. Okey? Thank you. So, masa you punya drawing, pastikan you punya SQL drawing seperti dekat slide lah. So, for future maintenance, kerana setiap drawing akan come with a pie size. Okay, small pie size dia dengan tiap-tiap branch kit ada dia punya model. So, in future, kalau apa-apa ubah, just bagi tahu mana ubah. So, kita akan come out the new schematic to you. Right? Itu schematic mungkin sama pie size ataupun mungkin lain depend. Depend macam mana you buat perubahan tu. So ini yang wifi yang kita pakai lah. So bila ada branch dan kita akan bagi. So dia terdiri daripada 4 model. So, ini kita tak pakai ini error. Di Malaysia kita kebanyakan pakai yang wifi. So kalau cakap pipeline, tapi saya tak tunjuk sini. Secara general dia dari main pipe dia dari sini sampai ke first branch dia 130 meter. Okay. Normally dari sini sampai ke paling belakang 90 meter. Tapi anyhow in total from the outdoor to the furthest 160 meter saja boleh pakai. Okay. Kalau katakan sekarang ni sudah jalan 120 meter, dan tinggal 40 meter. Okay. Ini secara general ya. So kalau terlalu panjang, apa yang kita boleh buat? Okay, kalau panjang kita akan sama ada you bring in dia punya power unit ataupun kita akan tengok supaya yang dekat first branch punya kita ancak ke depan atau menggerakkan. Kerana dia katakan sekarang sini dekat sini first branch kita punya condition ialah first branch hingga furthest 90. Sini hingga sini 130. Katakan dia punya first branch sampai sana lebih 100 meter. So kita ancakkan ke sini, lepas tu patah balik. Supaya your first branch masih dalam lingkungan 90 meter.
So ini ialah piping memang senang lah, tadi saya tak tunjuk one outdoor, multiple indoor. Ada Okey, satu vertical ni je. dia sama vertical biasa. Okey. Maximum. Vertical punya, okey standard lah, kita katakan standard. Kalau outdoor dekat atas, kita pump turun 50 meter. 50 meter lah termasuk dalam 130 meter yang saya cerita tadi. Kalau dari bawah pump ke atas, vertical 40 meter. Itu dah termasuk 130 meter yang kita cerita dalam tu. As long as dia punya vertical tak lebih itu, then tak ada masalah. Kerana ini ialah mereka punya manufacturer punya design. Dia lah kira baik-baik semua tu, then supaya dia punya manufacturer boleh sampai ke ini. Kerana ini kita memang tak dapat challenge kecuali dia tukar dia punya model ataupun tukar dia punya design. So, ini kita terpaksa kena model, kena ikutlah. Sini itu untuk kontak. Oh, ini ialah bila dia letak wide joint, kena letak horizontal. Tak boleh letak vertical macam tu. So, dia akan piping macam ni jalan kan, lepas tu dua pipe keluar, so kena horizontal. Tak boleh macam tu. Tapi macam ni boleh, semasa dia pasang dekat laser. Semasa dia letak macam ni ya, tak boleh dekatkan macam tu. Kerana disebabkan gravity. Kerana dia mereka pernah buat satu eksperimen. Kalau dia boleh cuba angkat kita punya wide joint, sambung pipe, lepas itu air masuk, dia akan tengok flow sini, dia sangat smooth punya. Kalau dia letak macam ni, sini punya flow, dia akan tengok tak balance punya. Dia boleh try buat eksperimen ini. Kerana lekat dulu kita lekat factory dia memang buat untuk kita tengok. So kalau macam ni, kadang-kadang kita takut dia punya cooling akan tak dapat balance. So lepas tu kita masuk wiring diagram lah. So wiring diagram je lah. Kerana dekat piping memang straightforward. Kalau you piping kena pastikan bersih. Kedua, jangan sistem tu pergi lain sistem. Itu saja. Dia memang senang sikit untuk you tackle. Tapi nak buat balik sangat susah. Kalau salah nak buat balik susah. Ataupun bocor pun susah juga. So semasa dia piping pressure test diperlukan. Normally kita request at least ada 500 PSI. Kerana dalam sistem ni operating pressure for this kind of system low pressure 0.8 megapascal ataupun 120. Walaupun dia lari dia tadi tak banyak. Kalau dalam HP high pressure dia normally 2.0 above. Kadang-kadang dia boleh sampai 3.0 juga. So sebab itu kerana dia punya range sangat berlainan. So kita biasa tak kalahkan dia orang charge in refrigerant tak ikut amount. Kerana kalau dia ikut pressure susah untuk tentukan sama ada dia sudah cukup atau belum. Kerana dia punya pressure dia akan ada satu range. Okay. So tadi itu ialah piping. So sekarang kita masuk wiring. Wiring memang penting sekali lah. Kerana kalau wiring itu salah, elektrik akan keluar. Piping itu salah, elektrik tak keluar. Okay. Piping salah, elektrik yang tak keluar itu susah nak detect. Satu point saya nak tambah untuk you as a maintenance people untuk senang ingat. Sistem ini biasa bila kami tambah refrigerant kami perlu ikut berapa kilo yang dimasukkan dalam sistem ini. Okay, bergantung kepada jarak panjang piping. Kalau you main buta saja, masuk saja, gasak saja, sistem ini akan apa? Overloaded. Cuba imagine macam kanak-kanak, pernah tengok kanak-kanak yang tak boleh kontrol, dia just makan saja. Suka makan sampai mana? Sampai muntah. Betul? Lepas dia muntah, okey dah. Dia okey dah, dia sudah selesa. Kan? Nasib baik manusia boleh, kanak-kanak boleh muntah. Kalau kanak-kanak tak boleh muntah, habislah. Kenyang mati. Sumbat. Sistem ini you masuk juga, gasak, makasih dia makan saja. Sentiasa berlaku. Sentiasa tak sejuk. Charge sikit pagi lah, charge. Sampai satu tahap dia tidur. Kerana dia kenyang mati, dia tak boleh muntah. Faham ah? Itu yang saya nak sampaikan.
Okay, you boleh cuba imagine actually aircon ni dia serba sikit macam manusia. Okay, so that's why I cuba kaitkan ini barang dengan manusia supaya you boleh imagine dengan lebih senang. Okay, jangan apa tu? Jangan dengar saya cakap, just main tambah. Memang you buat sesuatu memang ada sebab di belakangnya. Okay, so itulah sebenarnya yang saya nak beritahu. Okay. Saya tanya, kalau unit aircon semua tu satu je on, piping dia sampai juga yang salah-salah semua tu. Okay, yeah, kalau katakan ini je on, right? So refrigerator akan pump ke sini juga. Ke situ So, saja. ya, jangan ke sini. Belakang akan sikit lah. So kerana tiap-tiap indoor ni tanam tu ada EV valve. So nak buka ni dia akan off. So dekat sini dia akan masuk juga. Okay, dia akan masuk setengah tapi dia sampai sini. Okay. So ini akan tengah jalan. Right. Jadi kalau aircon tu satu unit tu jalan 24 jam, tak ada masalah dengan piping tu yang sebelum ni. Tak ada masalah. Refrigerator tetap akan masuk. Kalau katakan ni dua jalan, ini dia tak jalan, refrigerator pun akan sampai sini, sampai sini, sampai sini. So disebab kerana refrigerator akan, sebab tu kita cakap you punya indoor punya EV valve dengan indoor punya power supply sangat penting dalam sini. Okay, kerana lepas you jalan kadang-kadang 24 hour sampai satu masa sistem ini dia akan call balik minyak. Kerana semua refrigerator tak ada masuk sini, tapi ini ada power supply, so PCB dapat detect. So bila dia compressor dapat detect minyak lah kurang apa sampai masanya, dia akan buat dekat sini, automatic buka, refrigerator balik, minyak balik dan semula. Tapi proses ni dalam singkat aja, biasa dalam 2 hingga 3 minit. Jalan ada orang boleh perasan lah, kecuali you sangat sensitif kepada cooling. Sebab tu kita terangkan mengapa sekarang punya sistem power supply is really important. Kalau you terlalu banyak power supply tak ada, E43 akan trigger. One of the thing dia protect compressor dia. Kalau you ini tak ada power supply, sistem masih jalan, refrigerator dekat sini, aircon sini tak jalan, tapi sini tak ada power supply, refrigerator dengan minyak dekat sini tak dapat balik. So you punya compressor kurang minyak, tambah laut, you punya compressor lifespan pendek, rosak. Itu salah satu dia punya sebab. So maknanya kalau tak pakai pun mesti mau ada Power supply, yes. Mesti on. Yes, power supply. Tak boleh off. Tak boleh off. Kerana sistem tu dia tak tahu dia punya branch berapa panjang. Branch ni mungkin 10 meter. Betul tak? Branch ni mungkin yang pipe besar 10 meter. So ini salah satu cara dia buat protection kepada dia. Di mana protection ini tak ada dekat KS2 lah. Okay. Dia bukan as a default lah dalam KS2. Tapi dalam ini punya sistem KZ dia as a default. Okay. So lagi satu, saya rasa semua orang you pun nak tahu tiap-tiap sistem punya amount of the gas berapa. Okay. So kalau you pergi tengok RO unit sana, ini for you future maintenance. Ataupun you kena ada satu list. Tiap-tiap sistem tu additional amount of gas berapa. Okay. Sama lagi tambah dekat sini ataupun you ada satu list. Kerana tak ada orang dia percaya, dia katakan I boleh masuk gas ikut M dengan ikut pressure dia. Kalau speed unit mungkin lah, tapi ini bukan 1 biji oh. Ini berapa biji? More than the. Ada yang 20 biji, ada yang 10 biji. Macam mana dia lah tahu pressure tu? Betul lah. So jangan biarkan masuk gas ikut pressure ataupun M. Lagipun pressure dia ada satu range, dia bukan tetap. Kerana pressure dia ikut cooling demand. Kalau yang 10 biji, 20 biji, macam you tahu cooling demand dia. Betul tak? Kerana refrigerator membawa masuk dia punya kesejukan. Kalau you 100 tan dengan panjang macam tu, refrigerator yang diperlukan sempurna menyatu memang menyatu. Kerana one you masuk refrigerator yang betul, kalau ada masalah berlaku, kita boleh abaikan masalah disebabkan oleh amount of the gas. Dan kita boleh take care yang lain. Itu salah satu kita buat maintenance. Kalau tak kita tanya dia ada chassis gas tak? Oh ada, berapa masuk tak tahu. So saya tak pasti amount gas itu mengaku lah sistem ni. Betul tak? So ini salah satu yang penting. Okey, kalau bocor, maknanya kita
tak boleh tambah tak tahu berapa kilo ada dalam. Ya. Berapa mau tambah pun kita tak tahu, tapi total kita tahu. Okey. Kita sudah ada tulis itu kan. Okey. So macam mana cara paling bagus? Paling bagus kalau maintenance side lah, kalau you buat aircon ya, beli satu reclaim mesin, masuk balik gas tu, timbang balik, dan masuk balik. You tahu Kena berapa? vacuum balik lah. Vacuum balik lah. Vacuum bersih kosong. Yes. Reclaim balik. Reclaim balik. Siapa tak reclaim nanti Jabatan Arms kita boleh tangkap. Okey. Kalau cara Charge balik berapa Yes. kilo. kalau on semua unit tu, boleh tak bacaan dia keluar Apa maksud macam? untuk pressure check gas tu banyak mana kalau kita on semua unit tu. Kerana you tak dapat tahu ya, katakan kena cooling demand dia, katakan hari sekarang sejuk, panas malam, dan pressure akan tak tetap. Betul tak? So cara paling bagus, kerana memang kita nak ada gila kan, apa ni nak susah-susah pergi agak-agak, just angkat aja mah. Satu tengok ni sistem perlu berapa. Masuk ikut amount lah, settle. Okay, Betul tak? untuk senang ingat, basically nampak banyak kompleks lah. Untuk you senang ingat lah, cuba imagine senang aja. Satu mak ada 10 anak. Okay? Mak hari ini mau masak, ada berapa anak mau balik rumah makan? Okay, saya masak cukup itu saja lah. 10 anak saya makan satu mangkuk lah, cukup lah kan? So bermaksud 10 semua jalan. Mak ni takkan masak lebih membazir saja mak. Betul. So saya masak secukup itu saja. Semua orang cukup makan. So mak pun tahu siapa hari ini tak balik makan mak. Betul. Dengan syarat ialah tak balik makan maksud you tak on lah. Cuba imagine macam ni ya. So mak tahu mak. So mak takkan masak you punya bahagian lah. You punya abang punya adik punya, yes dia masak. Kerana abang adik cakap mau balik makan. Betul. Cuba imagine ini, then sistem ini senang lah, tak perlu very complicated. Okay, so mak pun tahu, takkan mak tak tahu anak punya nama. Dia memang tahu lah. So you kena register lah. Kalau you tak ada, you off power, memang ini anak ini hilang selama-lamanya, dia tak kenal lah, tak jam lah. Konsep yang sama. Okay, so guna cara ini lebih senang faham dan senang handle. Okay, boleh ya? Boleh imagine lah. That's why I cakap sistem ni dia macam manusia. You cuba imagine dia macam manusia. You are there. Kadang-kadang anak lari. Anak lari lah itu. Ada sekali balik lah, kena find back lah. Anak lari saya tak tahu macam mana boleh cakap. Kena find back lah. Diam-diam balik, diam-diam lari. Itu saya tak tahu. Rajuk. Okay. So kita tadi itu dalam wiring, dalam piping. So sekarang kita masuk wiring lagi lah. Okay, so you ada punya condenser unit, dan you ada punya indoor unit. Okay, so setiap indoor unit tak kira you sampai berapa horsepower, 10 horsepower, kita maximum pun 10 horsepower indoor unit. So single phase. Okay, kita akan bagi power supply. Okay, single phase setiap indoor unit. So lepas tu outdoor unit. Start from the 8 horsepower memang 3 phase. Tapi dekat sini saya percaya semua pun pakai 3 phase. Walaupun dia unit kecil, kita 4 horsepower, 5 horsepower, 6 horsepower, dia boleh kira sama ada 3 phase atau single phase. But here I believe semua pun 3 phase. Okay. So dekat kita punya outdoor unit, memang dia lah built in dia punya soft starter. So apa yang dia perlu, kita hanya perlu breaker saja, MGCB ataupun LCB. Lepas tu masuk dengan condenser unit. Bila you punya power supply kepada outdoor ada, indoor ada. So untuk indoor unit power supply kadang-kadang mereka angkat dari 3 phase ini supaya senang. Kadang-kadang orang suka angkat dari 3 phase di mana dia tak nak kacau dengan indoor unit, tapi orang power supply akan mengganggu. Okay. Ataupun you punya indoor unit, aircon punya box semua sendiri satu, jangan pergi campur. Kalau you campur atau looping dengan lain memang susah sikit. Kerana sistem ni memang tak allow-kan you punya indoor unit power supply off. Okay. So bila lah ada power supply untuk indoor outdoor, dan kita ada we call it single cable ataupun kita panggil AB cable. Kerana dalam terminal tu kita punya terminal yang AB, sini punya pun AB. Okay. So you akan looping you punya indoor unit. Okay, lari indoor dan pergi outdoor stop.
So saya rasa tak ada masalah untuk looping lah dekat sini. Siapa tak faham AV wire punya. Kerana jaga maintenance mesti kena tahu AV wire punya method untuk looping. Ada orang tak faham lah. Aku tak tahu. Tak tahu. So cara dia kalau paling senang lah, you ikut macam tu saja. Inno you, kadang inno 1, inno 2, inno 3, dan satu, kedua, ketiga pergi outdoor. Satu ekor, satu kepala. Right. This is the method paling ringkas, paling simple. Dipastikan macam ni, satu ekor, satu kepala. Dia memang tak ada masalah. Dia tak dimenangkan ada satu loop. Kalau kita kan use sini ada apa? Ada signal cable balik sini, dan ada satu close loop. Ini lah tak boleh. Dia akan keluar error code E02 atau E03. Ataupun outdoor sampai sini stop dia lagi balik kepada indoor dan berlaku juga. Tapi salah dalam signal cable, error code akan keluar. Okay, error code akan keluar. Tapi salah dalam piping, error code tak keluar. Itu kena detect dia punya. Ini kena tengok implemental PC. Okay. Sini So, kita pasang dua wire punya, satu wire hitam, satu wire putih kan. ya. Kita punya kan. Satu hitam boleh panggil A, putih boleh panggil B. So, dia punya signal cable 2 core, right? 2 core. Size dia 0.75 ataupun tapi biasa kita pakai 0.75 ataupun 1.5. Okay. Lepas tu 2 core tu A dengan B. Tapi A dengan B tu dia tak ada polarity. So kalau you mix up pun tak apa. Tapi biasa kita galakkan you ikut lah. Hitam dengan putih. Kalau you putih A dan dia A lah. So dia bayangkan ini 2 core. So ada A dengan B. So you just loop sampai sini. Right. And stop. Ini over one system. Right. So ini penting. So sebab tu bila you ada layout, you punya layout kan. You punya layout kita memang sangat-sangat galakkan you orang buatkan you punya control wiring, you punya signal cable macam mana you looping. Existing dia macam mana you looping. Ini penting untuk you punya future maintenance. Kerana siapa yang akan jaga mahkamah future tak pasti. So bila ada drawing tu, dan senang. Bila signal ada masalah tengok saja. Dua ada tak? Itu memang sangat penting. Okay, control wiring. Di mana you punya layout macam mana you looping. Dari sini ke mana dan sampai outdoor. Okay. So kalau dia ada centralized controller, dan ini dia boleh anggap ini ialah gateway komputer. Dia boleh anggap dia centralized controller. So katakan sekarang dia ada dua sistem. Dia lagi ada satu sistem. Normally kita just loop dia outdoor. Okay. Looping dia outdoor. Okay. Kalau tak nak loop outdoor, indoor pun boleh. Okay. So dari dia punya centralized controller, then you boleh lari outdoor ataupun indoor masuk dia punya touchscreen center controller. Okay, I nak tambah sikit. Since VRF system ini adalah actually mengikut IP address indoor unit, tiap-tiap indoor unit dia ada nama dia sendiri, kan? Baru mak boleh jam mak, kan? Kalau mak tak tahu semua nama yang sama, panggil semua datang, tak panggil semua tak datang. Kena panggil dia. That's why addressing itu tiap-tiap satu ada dia tersendiri. Dia tak akan repeat dalam keluarga itu. Sama dengan you punya IC nombor dengan kami punya IC nombor tak akan langgar. Memang kena berbeza. Okay? Bila berbeza, lain kali ada apa-apa hal, especially maintenance, kalau you nak tukar PCB, tolong ambil PCB baru itu ikut addressing yang sedia ada, masukkan balik ke sana. Kalau you just tukar macam ini, buta-buta masuk macam ini, satu network semua kecoh habis. Kerana dia bukan just interrupt dia sendiri saja yang tak nampak, tapi dia interrupting. Kerana kalau you just ambil dari, okay, I beli satu PCB board. PCB board itu by default dia set auto addressing. Bila auto addressing bercanggah, kerana sistem ini kami sudah dedicated addressing, that means nama-nama untuk tiap-tiap unit ni. Ini auto addressing.
Auto addressing ialah apa? Bila you masuk, nama dia sekarang boleh jadi Ali, esok boleh jadi Ahmad, lusa boleh jadi Abu. Dia lain. So dia akan bercanggah. Okay? So jangan buat macam ni. So you kena ikut, lepas tu you letak balik. Okay? Kalau tak ada satu network ini memang tak jadi. Okay? Itu ialah dari segi maintenance side. Sekarang apa-apa yang saya highlight ini, ya you boleh senyum sekarang, akan berlaku dan telah pernah berlaku. That's why saya nak share ini barang. Okay? Okay, thank you. Alright, so ini untuk networking dia. So you katakan dekat mahkamah dia, you just imagine satu sistem ni you ada you punya in-law, ini you ada you punya in-law, ini you ada you punya in-law. So you punya looping akan macam ni sampai Allah dari stop. So depan tu mahkamah ada satu touchscreen, betul tak? So touchscreen ni you boleh angkat dari outdoor ataupun dari in-law, di mana yang terdekat. Kerana ini dia tunjuk banyak series controller lah. Tapi untuk you di sini, you hanya satu saja. So you cuba buangkan dua ni, dan ini you look outdoor. Okay, dan you punya centralized controller. Okay. So sebab itu saya kata dalam you punya control wiring sangat penting. Kena tunjukkan you punya control wiring. Dan you punya yang pergi centralized controller punya, you angkat dari mana in-law unit. Kalau tak nanti orang nak cari memang sangat susah. Katakan tiba-tiba ini masalah. So kita nak cari kepada dia, ini datang dari in-law mana. So nanti dia control wiring kena show. Kalau tak show memang susah sikit. Kalau tak mereka sendiri mungkin mereka kena test. So mungkin dia pasang lain, tengok error keluar. Itu pun salah satu cara yang sangat susah. Tiap-tiap in-law unit ni kita punya addressing. So kalau addressing salah, sistem pun akan berhenti juga, error pun keluar. Di mana yang pernah berlaku dekat sini lah, banyak kali juga. Okay. So untuk addressing ni memang kita ada satu list. Setiap aircon itu apa addressing, saya rasa you orang tahu. Okay. So kalau you nak check balik addressing betul tak, dekat remote controller boleh check. Jadi saya boleh tunjukkan. Okay. So dalam you punya networking yang sangat penting ialah you punya signal cable dengan you punya addressing. Tapi addressing biasa orang kita tak kacau. Okay, biasa yang kita hanya manufacturer side yang pergi set. Okay. Stanley, boleh kabel ni kena earth kan? Kabel ni, okay. Biasa kita dalam satu super link. Ikut kita punya manufacturer, ada satu earth lah cukup. Tak perlu semua earth lah. Katakan you sini kan, ini looping sini sampai outdoor. So salah satu sini earth ataupun sini earth. Kalau sini tak earth, yang lain tak perlu. Kerana kita takut terlalu banyak link, dia akan increase you punya resistance, signal punya resistance. Okay. Tapi as you tahu, signal punya resistance dapat diukur. Kita ada satu limit dia, berapa dia tak boleh lebih. So kadang-kadang kita takut, so memang ada orang semua pergi link. Kalau dia dapat baca dengan error, kita kadang-kadang takut link itu akan menyebabkan increase lah resistance signal. Okay. So ini yang seperti ada dekat mana orang punya mahkamah, orang tiap-tiap tu ada dia punya MCCB atau kita panggil breaker. Okay. Satu ni mewakili satu modul. So kalau dia ada dua modul, dia ada dua ni. So ini you punya ammeter, voltmeter dengan you punya protection device. Okay. So ini memang straightforward. Ini dia memang tak ada auto trans starter, kena built-in soft starter. So saya rasa maintenance side memang tak ada masalah untuk dia. Yang hanya perlu tahu mana satu power supply, pergi mana satu out of unit. So you punya labeling kena tahu. Kalau tu MCCB rosak, kita tak ada wang, boleh beli MCB kan? Oh boleh, biar temporary tak ada masalah. We are not recommending. Okay, kerana MCB walaupun sama rating, actually dia punya KA berlainan. Okay, kilo ampere berlainan. Apa yang akan berlaku? Contoh ini semua pengalaman beritahu you. Parlimen suka-suka 2 minggu
trip sekali. Suka-suka 3-4 bulan tak ada trip. Okay, suka-suka nanti hari esok dia trip. Okay, so you okay, ada orang cakap okay tak apa, aku kasih you best brand actually in the market. Okay, pernah actually Parlimen pasang, sorry boleh saya cakap brand itu. Saya rasa bukan saya bias itu brand, tapi I nak beritahu you, memang dia berkualiti. ABB brand, okay, 2 tahun lebih masalah ini datang. Beban ini ialah memang dia hanya ada phase 1, phase 2, okay. Ini phase 2 yang pasang MCB punya 2 tahun lebih kerap tripping lah, okay. Phase 1 punya 6-7 tahun yang lepas tu guna MCCB sampai sekarang belum buat renovasi, sekarang nak buat renovasi tak ada issue of tripping pun, okay. Kapasiti yang sama. So ini yang you boleh nampak apa ketahan lasakan MCCB berbanding dengan MCB. Okay, that's why kami tak galakkan you guna MCB lah. Okay, kecuali you cakap aku tiap-tiap hari, tiap-tiap saat bersedia untuk pergi reset. Okay, then you allows to go there lah. Tapi jangan blame me lah. Kenapa you punya sistem jalan-jalan trip, dia sistem jalan trip? Okay, kerana dia panas sangat dia trip. Dia ada masalah dengan port kalau tak cukup supply. Apa tu? Dengan port outdoor dengan supply tak cukup macam mana? Selalu trip. Ada masalah dengan port outdoor. Voltage. Maksud dia trip. Dia tripping ada banyak masalah. Tripping boleh berlaku kerana masa musim hujan, earthing tak baik atau apa ada leakage ke, dia boleh trip. Dia trip ERCB dia boleh berlaku. Dia apa yang sekarang maksud saya basically tadi soalan ialah MCCB rosak. Itu lain cerita lah. You punya soalan ialah kalau power supply tak cukup, Selalu trip ke macam mana? dia boleh menyebabkan tripping. Dia boleh menyebabkan tripping. Basically because of you punya load, sini load tinggi, aku heret you tak cukup trip lah. Dengan port sistem outdoor tu tak ada masalah ke? Port sistem outdoor itu you punya PCB, port tu you sudah design untuk handle ini Sekarang you punya incoming tak cukup, let's say for example, sebab atas upstream ada orang buat perubahan, mau cut cost, potong you, kasih you sikit saja, then ini mungkin boleh berlaku. Okay. Kalau you voltage rendah dia tak teruskan PCB lah, dia akan ke voltage tinggi. Biasa ini kita punya apa yang boleh accept punya voltage dia ada plus minus 8% dari 415. Kata silap lah 8 atau 10%. Kalau lebih level tinggi tu, then dia akan bakar lah. Dia akan bakar. So sekarang kita punya PCB dia ada fuse, ada resistor. Biasa benda-benda macam tu akan berlaku. Kadang-kadang Dia memang akan pelapur kan? Very high voltage. Dia pelapur kan? keluar apa? Kod. PCB rosak dia baru keluar kod. Kalau high voltage dia tak keluar. Tak ada. Low voltage pun tak Tak ada. ada. Loss of phase. Yes. Itu keluar. Yes. Okay. Kalau you 3 phase kan, salah satu phase tak ada. Okay. Dan dia akan apa? Dia akan keluar error code. So ini yang tadi kita telah punya. So dekat mahkamah ni pakai fast speed center controller. Total pakai 8 biji. So di sini you punya total, you punya apa? You punya aircon dipecahkan kepada 8 segelas controller supaya you boleh monitor dengan control. Okay. Nanti kita akan tunjuk. So ini ada sebahagian untuk orang tengok. Biasa yang pasang piping sebenarnya macam mana. So ini piping dia. Okay. Ini ialah untuk satu kompresor lah. Okay. Karena ada yang 2 kompresor. So dia akan tengok kompresor akan pump. Okay. Biasa kompresor pump dalam gas, right? Hot gas keluar pergi manifold bawah, masuk in heat exchangers untuk cool down. Lepas tu bila dia masuk, dia akan jadi separuh gas, separuh liquid.
dan melalui you punya subcooling, masuk you punya indoor unit. Okay. So when you masuk you punya indoor unit, you ada EEV valve ni. Tiap-tiap indoor ni ada EEV valve. Okay. EEV valve kalau you punya piping kotor, so dia senang jam. Once dia jam, dia akan buat stabilitas sejuk lah. Okay. So lepas ini liquid melalui valve dia akan dalam tekanan yang sangat rendah. So dia akan pass through you punya cooling coil. So cooling coil dalam keadaan yang sangat sejuk. Liquid dekat sini normally ialah 8 degree, 8 hingga 10 degree lah. So bila ini sini ada angin tiup, dia dapat sejuk lah. So lepas tu dia akan balik. Dia akan balik kepada once dia melalui you punya dia punya cooling coil, liquid ini akan menyenjak lah, menyenjak jadi gas. So ini kita panggil gas pipe ataupun suction pipe besar ya. So besar tu dalam keadaan gas untuk menaikkan dia. Hanya 10% dalam liquid nanti. Kerana liquid diperlukan sebagian kecil untuk membawa minyak balik kepada kompresor. Okay. So ini cara dia. Ini dia punya secara general dia. Steady. So ini you orang kena faham lah. Orang tanya kompresor, rosak kompresor, empat benda ni sangat is a basic of the diffusion cycle. Kompresor, condenser coil, EEV dengan yang cooling coil. Okay. Then in the VRV apa yang lagi dia tambah accumulator. Accumulator kerana tanam you punya aircon bukan selalu semua on. So accumulator ni act as a simpan you punya refrigerant dan also as a piston pump untuk tolak you punya refrigerant pergi jauh. Okay. Sekali dengan kompresor. Okay. Tadi you ada cakap pasal EEV kotor, Ya. lepas tu dia sumbat kan. Ya. Lepas tu boleh kalau buka boleh repair ke tukar baru je? Masalahnya lah dekat sini tau kerana okay, kalau kita balik kita tengok ini diagram lah. Ni ada banyak strainer tau. Kerana EEV kalau you sumbat biasa orang tukar lah, tapi kita tak sampai EEV tu tukar. Biasa EEV ada satu solenoid coil control. Normally kita akan tukar solenoid coil tu supaya tengok apa solenoid coil yang baru dapat membuat functioning of the EEV dalam baik lah. So yang biasa orang cakap sistem kotor tapi tanam ada strainer. Dia memang mana strainer kalau kira dekat sini dan rasa more than the 10. Masalahnya kalau dia choke, kita tak tahu mana choke. Okay. Mana choke. Untuk you taker, biasa kita based on minta PC lah. Kita akan hantar kepada kita punya factory. Okay, kerana untuk you detect mana satu strainer yang choke bukan senang. Kalau kita tak dapat detect, memang boleh tukar. Dalam manufacturer memang dia ada spare part dia untuk you tukar ini. Untuk you tukar ini, memang ada spare part dia. Okay. So biasa yang selalu kita tukarnya yang menyebabkan kompresor rosaknya. So tadi kita tengoklah kompresor ada sini. So kompresor sini dia akan pump, okay? Kompresor pump minyak, dia ada satu oil separator. Okay. Bila refrigerant pump dekat sini, gas lalu sini, so minyak akan turun bawah, akan balik kepada kompresor. Karena kompresor kuat kan, so semasa you pump refrigerant, mesti minyak akan ikut sekali keluar. So dia akan melalui aspirator, you punya refrigerant akan masuk ke bawah dan pergi balik you punya condenser. So minyak akan jatuh balik. So kalau you punya gas kotor, biasa yang berlaku strainer ni choke. So biasa kita tukar kompresor, kita akan tukar ini strainer sekali. Itu yang biasa kita buat. Kerana kalau ini rosak, kalau you tukar saja 1 minggu kompresor rosak lagi, normally ini strainer yang choke. So biasa kita akan tukar ini strainer dan kita akan tukar. Tengok ada choke tak. Okay, so ini biasa yang kita apa lah. Kadang-kadang kita takut bukan strainer ni choke, lain tempat yang choke. Kerana bukan semua strainer yang choke akan menyebabkan pressure tinggi tau. Kerana ini punya hanya untuk you tapis minyak saja. So untuk you tapis minyak tak ngangkut dengan pressure akan biasa saja.
So biasa, tapi untuk tukar compressor, normally kita akan tukar dia sekali lah. Macam you tukar you punya speed unit punya compressor, biasa orang tukar sekali dengan cumulative tube dia, sama masuk dia. Yang tu ada flare joint ke ataupun Bukan potong, potong lah. potong bakar, potong bakar. Tu becek. Itu leceh lah. So kita semasa tukar compressor, dan biasa kita tukar di 1 sen. So kalau you punya compressor, tukar rosak lagi, normally kita akan tukar whole set of the oil separator lah. So kita yang itu takut. Okay. So biasa kita paling risau tentang contamination. Karena one contamination, kadang-kadang you kena sacrifice you punya compressor lah untuk mencarikan dia bersih balik sistem tu. Okay. So ini sebabnya kita emphasize that kita mesti nak semasa installation, semasa buat brazing kena pakai nitrogen. Kerana semasa dalam BRB, dia piping panjang dia punya connection point, brazing point memang lebih lah daripada 50 hingga 100. Kalau cakap hanya brazing di bawah 10 point tu, saya rasa dia takkan sampai sistem neutral kalau tak pakai nitrogen pun. Tapi piping panjang, brazing point yang banyak, nitrogen memang diperlukan lah. So ini untuk yang buat maintenance, you kena faham bahagian macam tu lah. Okay. So at least bila masalah berlaku, you akan tahu komponen-komponen dia. Okay. Kalau basic dia kena tahu lah, compressor, oil separator, OA valve, baru masuk you punya condenser, subcooling, pergi balik you punya liquid, dalam liquid pipe masuk you punya EV. Sebelumnya masuk you punya cooling coil, dia ada satu channel juga dekat sini. Okay, untuk tapis you punya kotoran. Okay, lepas tu balik kepada compressor. Cycle tu akan selalu jalan begitu. Okay. So ini untuk satu compressor. Ini yang untuk dua compressor. Dia sama saja. Dia hanya ini dua combine join kepada satu saja, satu juga. Okay. So ini di mana ada strainer punya tempat, condenser punya tempat, kena tahu lah. Okay. Ini dia punya sebibang, satu liquid, satu suction. Kalau Allah datang sampai sini, so dia akan join. Okay. Ini piping yang dia nak pasang. Piping ini. Kat sini. So ini akan ada dalam jualan punya note. So jualan boleh tahu lah. Boleh dia ada dia punya apa. So ini untuk kalau boleh cuba fahamkan. So ini dalam dia. Karena untuk kita Mitsubishi, kita masih asingkan dia punya mechanical compartment dengan dia punya apa coil punya section supaya dia punya A4 tak short circuit. Karena apa-apa berlaku semasa aircon tengah jalan dia boleh buka panel you. Okay, angin masih circuit dekat atas. Kita tak buat sampai ke bawah. Kalau buat sampai ke bawah, once you buka komponen ni, A akan short circuit lah. Okay. So ini yang piping tu, di mana tali tu dalam lagan. Ini dalam air punya pump. Kalau di bawah lagan tu, dia pergi pelan-pelan dia akan dapat baca. Kalau dia punya lagan. So ini bentuk kompresor dia, screw kompresor. So semua orang tahu kompresor memang satu mechanical pump yang precise dan jitu. So kalau ada masuk dalam sini, dia akan menyebabkan cara. So kalau ada cara, dan sini punya metal part akan start jatuh. So once dia jatuh, dia rosakkan dia punya coil, dan dia punya kompresor akan short body ataupun high end, dan kompresor stop. So ini disebabnya minyak penting, tak boleh kotor, dan cooking is very important. Kerana minyak sepatutnya ada dalam bawah kompresor as a lubricant. Tapi kerana semasa kompresor pump refrigerant ini, oil ini tak nampak diarahkan akan dibawa sebahagian keluar juga. Macam dia kereta punya engine tu. Bila dia berjalan, dia minyak akan lalui keluar juga.
Ini kompresor AC ke DC? DC. Dalam kita punya kompresor semua DC. KX2 AC. KS2 lah. KX2 AC, yes. KS2 AC. Sekarang semua DC. Sekarang DC. KX4 dan ke atas semua DC. Fan pun DC. DC. Ya, fan pun DC. Ya. Jangan ambil AC masuk habis tau. Ya. Tapi dia tak ingat untuk kita punya unit ada terminal saja yang masuk. Terminal saja yang masuk itu. Internally dia sendiri convert sudah. Tapi kalau kita mau test minjam tak boleh pakai AC. Ya, Ah, ya lah betul. Tapi ada test ni kena ikut kita punya Melo punya structure lah. Dia ada troubleshooting dia flow. Kadang kita mau test kan fan rosak. Kita nak tengok dia jalan tak, kita pun ambil current direct. Oh, dia kita nampak. Dia akan pakai dia port. Dia akan pakai dia port. Itu penting tau. Ya. Sebab DC kita So tadi itu sambung bahagian prinsip untuk VI system di mana ia akan tentang piping dengan dia punya wiring lain. So sini kita akan pergi control dia. Dia aircon nak pasang macam mana nak control. So ini saya rasa semua orang biasa lah. Ini ialah input controller, wire input controller. Di mana untuk you on off kan aircon you. Dalam setiap mahkamah akan ada ni. So dia straightforward button dia. Ini on off. Ini untuk you temperature. Temperature dia paling bawah 18, paling tinggi 30. Right? Dan jalan you boleh set punya timer. Kalau nak set timer boleh sampai up to the weekly timer. Right? Kalau you nak set nanti saya boleh tunjuk. Saya akan tunjuk cara dia. Kita ada menu untuk you juga. So ini fan speed dia biasa ada 3 ataupun 4 speed. Ini punya mode. Pastikan you dalam cool mode. Dia ada cool mode, auto mode, heat mode, dry mode. Right? 4 mode. So ini ventilator biasa ini untuk you external punya barang. Kalau nak connect ke fan anything yang boleh connect, tapi ini untuk external punya terminal. So luar dia untuk kaset, untuk event kaset wall mounted. Dan ini di set untuk event filter di set. Okay. So tadi kita cakap ini kerana ini bukan buat as a on off saja tau dengan temperature. Ini kali buat maintenance dia dapat you boleh untuk you tahu apa you punya maintenance data, operating data juga. So yang tadi kita cakap ni ya, setiap aircon kami ada racing dia. So bila datang sini ada aircon number, you tekan aja dia akan keluar racing dekat sini. Okay. Keluar IU apa, OU apa, itu racing dia. Okay. So dia akan tahu outdoor mana satu. Jadi dia kena pergi outdoor tengok. So biasa tiap-tiap hari dia orang check dia punya indoor. Bila dia tengok outdoor dia kena pastikan outdoor punya addressing dengan sini punya addressing sama. Okay. So kalau outdoor addressing sama, maksudnya dia dalam group yang sama. So dalam ini kalau apa-apa error berlaku dia akan keluar juga. Okay. By the way, dia boleh tunjuk operating data dulu. So apa operating data yang kita boleh tengok? Okay. Kita boleh tengok dia punya aircon ni tengah pakai apa mode. Dia punya set temperature berapa, dia punya air return berapa, ataupun dia punya thermostat punya temperature. Cepat. Dry mode tu apa benda? Remember lah. Okay. Untuk explain lah, dry mode sebenarnya bila you operate dry mode, dia ada condition. Dia sama dengan cold mode. Okay. When you, let's say I set dry mode, I set temperature 27. Okay. Konsentrasi ialah dry mode, dia punya coil, dia punya apa tu? Dia punya coil tu, dia punya tugas ialah untuk dehumidify. Lebih compare dengan cold mode. Okay, kalau let's say for example, you punya bilik sudah sejuk, okay, dan let's say for example I set 27, tapi bilik sekarang actually 25. Dry mode itu is going to be equal to cold mode. Dia punya fungsi. Basically dry mode, basically dia memang cold mode dia masih dehumidifying, okay, tapi dia punya apa tugas control berlainan dengan cooling mode. Okay. Dry mode punya purpose ialah dia punya konsentrasi ialah untuk dehumidifying. Let's say for example saya nak bilik ini
apa tu RH kerana tinggi, tapi kesejukan tak begitu penting untuk saya. Saya boleh set temperature lebih tinggi, mungkin 26, 27, tapi I biar dia dry mode, biar dia jalan. Okay? Selagi saya punya temperature bilik itu tak jatuh, saya sentiasa dalam 26. Dia memang ada condition, if temperature menjangkau lebih dari 2 degree dan ke bawah, so saya automatically akan lompat jadi cold mode. Okay? So you punya control basically dia macam ada step. Dia macam ada step. Kalau saya punya temperature masih sentiasa stay at 26, 27 degree, saya punya unit tu basically saya punya fan akan cuba ke low speed. Low speed maksud saya memperlahankan kelajuan angin tu supaya angin tu boleh kekal lebih lama dalam saya punya coil, supaya air boleh dibuang dengan lebih banyak. Okay, kalau temperature bilik sudah jadi sejuk, so mode itu akan jadi cold mode, itu speed tu mungkin dah akan ditingkatkan. So itu sebenarnya beza antara dry mode dengan cold mode. Kalau as human being kami mempergunakan dry mode atau cold mode, you set temperature 24 atau 23 sebenarnya tak ada beza. You perlu itu temperature yang lebih tinggi, itu baru ada beza. Boleh cuba imagine. So, a little bit hard to explain. Memang dia ada condition dia. Dry mode ni boleh buang bau ke? Bau sorry, tak boleh. Dia buang humidity saja. Dia buang air saja. Bau you perlu guna electronic static filter untuk tapis. Okay? Atau lagi satu arang. Okay? Untuk just letak sana, dia boleh buang bau. Okay? So, atau carbon filter. Atau boleh cakuk letak sana, boleh buang bau. Okay? Harap jawab you punya soalan. Tapi kita punya line mode dia tak macam fiction aircon lah. Kadang betul-betul nak control humidity dan fiction aircon dia punya apa bilik. So untuk remote ni, kecuali you boleh on off aircon, dan you dapat tahu you punya operation data. Operation data ini penting lah untuk kita buat maintenance. Buat ni rosak tak rosak. So macam ni nak tahu ni jangan pergi remote tu, you tekan set, lepas tu you tekan check. Okay? Semua orang saya rasa kena tahu. Set lepas tu tekan check. Nama tentu. So dia akan start data loading. So once data loading keluar, you boleh tengok semua operation data dekat sini. So biasa yang penting ialah kita tengok ni, you punya heat exchangers, you punya cooling coil punya temperature. Okay? Item nombor 4, 5, 6. Okay? So yang nombor 5 punya kita panggil PHI R2. R2 itu maksudnya semasa temperature masuk you punya cooling coil. So itu ialah benar temperature tu biasa dalam 8 hingga 12. 8 hingga 12. So dia baru melalui EEV. So dia akan sejuk. So lepas tu you punya PHI R1 dekat pertengahan cooling coil, R3 semasa keluar coil. Okay. So kalau terus saja you tengok kompresor jalan, ada certain punya unit sejuk, ada sebiji tak sejuk, you check dia punya R2 tinggi, okay. Tak boleh bagi you tahu dia punya solar coil ada masalah. So cuba buka solar coil. So ini semua buat ni, semua ni penting dah untuk bagi you tahu you punya apa yang perlu tukar. Lagi satu, kalau dia EV dah masalah, solar coil dah masalah, so pastikan you pergi tukar. Karena kalau you tak tukar ini benda, walaupun tengok kecil, tapi benda boleh yang tak tukar ni, dia boleh costkan liquid flow rate kepada you kompresor. So di mana akan ganggu you punya lifespan atau kompresor. Karena ini biasa yang nampak maintenance kena pergi check lah, kepada indoor unit ataupun pakai converter pergi check. Karena pastikan dia punya EV, dia punya solar coil tak rosak untuk sekat indoor unit. Karena ini 1 hour unit sambung multiple indoor unit. Kalau katakan 10 biji, ada 3-4 biji solar coil rosak, indoor EV rosak, pastikan tukar balik, import balik. Karena ini sangat kritikal, dia akan menyebabkan dia punya liquid flow rate run.
di mana kompresor akan rosak. Okay. So lepas tu Contoh tanya pasal UV, bagi satu kita punya filter kalau dah sumat ni, kita ada filter dirty punya filter drain filter tu, yang tu dia detect macam mana? okay, dia detect mengikut dia punya operating time. Time kan? Operating time. So kena dia detect operating time, dia bukan detect culture dia punya differential pressure. Okay, dia detect operating time. Dia actually itu you boleh tukar. Dia ada nanti saya tunjuk untuk you. Filter tu dia ada 80 jam, 100 jam, 200 jam hingga 400 jam. Sorry, Dia dia tak nak. factory default setting filter sign keluar ialah 160 jam. You tak nak 160 jam, you boleh tukar jadi 600 jam. Tak nak 600 jam, boleh tukar jadi 1000 jam. Bila itu filter sign baru keluar. You pun boleh tak nak dia keluar. Kalau you nak lah, you boleh set. You boleh ada pilihan. Type 1, type 2, type 3, type 4. Okay, itu ialah untuk bantu you as a maintenance people. Dia bantu you, tolong mandikan saya masa sudah sampai. You tak mandi saya tak kisah, saya masih jalan seperti biasa. Hanya pengguna punya yang akan jadi apa payah kerana dia akan sedut lebih banyak abu masuk dia punya paru-paru, itu saja. Okay, unit masih jalan seperti biasa. Sistem sudah ada built-in ini untuk tolong you. Tambahan lagi satu, you cuba imagine barang-barang features yang ini yang sedia ada berlainan dengan yang konvensional. I believe you orang pernah dulu as a conventional, bila orang komplain tak sejuk, apa you buat? You memang pergi sentuh coil, betul? Chill water ke apa coil you masuk, you buka, you guna apa laser gun tembak, betul tak? Yang biasa yang first of all attend, tengok valve tu buka ke tak buka. So itu sekarang tak perlu, pergi guna jari saja tak perlu masuk, tak perlu panjat. Load itu data, tengok itu data dan cuba integratekan data itu sahaja. Itu langkah yang you perlu, satu langkah yang you perlu gerak ke depan berbanding dengan konvensional. Betul? Konvensional dulu senior ataupun mereka just guna cara rasa. Betul? Naik atas, rasa. Dan kami dalam era ini tak perlu guna ini data dan kami buat keputusan mengikut data yang kami dapat. Itu yang berbeza. Okay? Cuba guna ni. Ini tak ada alasan cakap, tolong baca itu system pressure. Sorry ya bos, aku tak bawa gadget, tak bawa meter lah, tak bawa M meter, tak bawa itu pressure meter lah. Tak perlu, guna jari saja. Okay, senang. Ini ialah cara untuk you dapatkan data. Dapatkan data, tak tahu integrate tak apa. You share dengan orang yang tahu macam mana integrate. Okay. Sama dengan kalau you invest saham lah, orang panggil you masuk. Jangan buta-buta masuk, balik study dulu, nanti hangus you punya duit. Alright, sama, konsep yang sama. Okay? Satu lagi itu filter kalau dah sangat cok. Ya? R1 atau R3 tu. Ya. Macam mana bacaan dia? Bacaan dia. Okay. So kalau sudah choke, one sudah choke, lagi kurang gitu lah. Lagi agak kurang. Tapi differential masuk tetap sejuk. So dia punya R2 kan dapat 8, 9, 10 juga. Sama juga. Tapi semasa keluar. So biasa punya aircon, so differential masuk dia akan sebelah dia punya hot air, betul lah. So sebelah dia hot air, so masuk punya temperature rendah, keluar punya tinggi, betul. So kalau dia filter sudah choke, maksudnya airflow yang kurang masuk, so dia akan anggap tempat ini airflow masuk kurang, so tempat ini lah sejuk kerana airflow kurang, so dia akan dapat dia punya refrigerant temperature masuk dengan keluar lebih kurang sama. Katakan ini dapat 8, ini pun dapat 8, ini dapat 8, ini pun keluar pun dapat 9. So ini salah satu simptom filter choke. Salah satu simptom filter choke. Okay. Kadang biasa punya dia keluar 8, masuk 8, refrigerant keluar akan 14, 13 macam tu. Dia sedang dia punya udara. Kerana bila dia airflow yang banyak masuk, so airflow tu akan sedang dia punya
sedap you punya harbor. Bila you sudah choke, tak dapat sedap harbor. So you punya coil akan ingat you punya tempat sudah sejuk. So valve akan start tutup. Bukan tutup lah, lebih kecil. Okay, so ia akan selalu rasa panas. Orang akan komplain panas. Okay, ini salah satu sebab dia punya filter. Okay, ruang tu aku asli tu dia duduk dekat coil. Ya. Kita boleh tahu. Sampai Ruang kat tu ni masuk. katakan ini coil. Kita keluar kita pergi balik sini. Okay. Ini you punya EV, ini indoor unit lah. Ini indoor unit. So EV lepas EV ada satu sensor dekat sini. So kita panggil R2R2. DSIR2. So keluar punya DSIR3. Alright. Dekat Q-band sini punya pertengahan punya kita panggil R1. So bila masuk menaruh EV dalam liquid confirm you punya refrigerant sejuk punya 8. Kalau you punya refrigerant tak sejuk, maksudnya you punya EV lah rosak ataupun kompresor ada masalah. Alright, so ini lah sejuk. You punya ini A4 sudah choke. Ini sudah choke, so dia keluar, dia tak dapat sedap you punya harbor. Keluar pun lebih kurang sama aja. Masuk 8, keluar 9. Masuk 8 ataupun masuk 8, keluar 8. So ini dua ni dia detect you sejuk dan EV ni automatic dia akan kecilkan. Tutup kecilkan lah. Kecuali dia sampai sangat sejuk dia tutup lah. Dan angin kurang sejuk lah. Dia detect macam tu. Lagi satu, kalau pun gas tak cukup, pun ada satu simptom juga. Kalau gas tak cukup, salah satu ialah orang pergi sentuh coil. Sepadan sejuk, sepadan tak sejuk. Itu pun salah satu simptom gas tak cukup. Lagi salah satu simptom ialah dia punya gas masuk sini kurang, tapi A4 masih tetap, filter masih bersih. So ini punya refrigerant kurang. So refrigerant kurang maksudnya refrigerant tu tak cukup untuk sedap harbor, betul tak? So tak cukup untuk sedap harbor, dia akan terlampau sedap harbor. So ini masuk 8 tapi keluar 20. Ini salah satu simptom. Lepas tu bila dua-dua tak sejuk, bila masuk sejuk keluar sangat panas, otomatik EV buka sangat besar. So jangan tengok EV 300 lebih, 400 lebih. So ini salah satu simptom gas start kurang. Okay. Tapi ini bukan berlaku kepada satu aircon. Normally dia akan berlaku kepada full system ataupun separuh daripada dia punya indoor unit. Tapi dalam simptom ini ialah simptom gas bocor lah. Tapi dia masih tak trigger you punya low pressure punya sensor. Kerana low pressure punya sensor dia sampai 0.2 something baru dia keluar. Tapi benda-benda macam tu you kena cepat lah. Kerana kadang-kadang gas yang kurang boleh menyebabkan kompresor rosak juga. Kerana dia akan overheated. Okay. Untuk senang ingat, senang saja. Tak perlu go into that. Dia kurang sejuk, perut sentiasa lapar, mulut sentiasa buka habis. Okay, boleh. Valve itu memang mulut dia. Okay, untuk buka habis. Dan you kalau tengok sentiasa buka habis lah, you sudah agak-agak tahu dia lapar lah. Bila lapar maksudnya indicating kurang refrigerant lah dalam sistem. Okay, that's why itu ialah cara senang untuk ingat. Kadang kita tengok pressure susah lah kan, pressure, you punya low pressure dia tetapkan 120. Kerana sistem tu design dia memang dia nak buat 120 supaya dia nampak cooling. Cooling yang dia boleh menyebabkan you punya apa perbezaan you punya apa you punya sedap harbor tu boleh beza dengan 10 degree Celsius. Itu memang dia beza. So lepas tu you boleh tengok you punya indoor fan speed, you punya EV punya opening. So EV selalu kosong aja dan confirm lah you punya solar coil rosak. Lepas tu you boleh tengok you punya outdoor air temperature, you punya outdoor air changes. So kalau you punya temperature circuit terlalu panas, dan you punya outdoor air temperature akan mencapai 40-45 lah. So
So itu you kena ambil perhatian. Okay. Normally kita punya design untuk outdoor temperature 35 supaya yang nampak cooling tu. Okay. Kita punya design untuk aircon, dia punya outdoor 35, indoor 27. That's why kita buat dating besar-besar tu. Yalah. Kalau tidak ada 40 Aha. Ya. bandingkan dulu lah. Yalah, tapi